Assalamualaikum. Bertemu kita dalam rancangan Selera dan hari ini adalah episod istimewa untuk Lia sebab Lia menyediakan persiapan untuk majlis cukur jambul cucu saudara Lia, Adam Is Zikri. Lia akan berkongsi 2 resepi menarik untuk juadah majlis cukur jambul. Resepi pertama kita hari ini, dia akan buat kek susu berbentuk botol susu. Jadi kalau penonton di rumah nak tahu, memanglah kita nak buat kek bentuk berbotol susu ni kenalah ada loyang yang bentuk berbotol susu. Loyang ini boleh didapati di kedai, boleh beli di kedai di luar ya. Okey, bahan-bahan untuk hari ini resepi pertama kita. Tepung naik sendiri yang Lia telah ayak bersama dengan susu serbuk coklat, susu berperisa coklat ya, susu tepung. Kita ada butter pasti, gula caster, ini susu segar, telur dan juga ini serbuk koko yang akan dia pakai untuk melayerkan kita punya kek sebentar lagi ya. Jadi kita mula pukul mentega kita sekali dengan gula caster ya. Kita boleh masukkan juga telur. Setelah nampak kita punya mentega dengan gula tadi dah sebati, masukkan sedikit demi sedikit ya telur. Okey, sekarang kita boleh masukkan tepung. Jangan lupa ya penonton, tadi tepung ni telah diayak sekali dengan susu serbuk, susu coklat. Biar kita punya adunan dikisar sampai kembang sikit lah dalam masa 10 minit ya. Okay, sekarang kita boleh masukkan susu segar yang tadi kita dah masukkan. Okey, adunan kita dah sebati, dikisar. Okey, kita boleh off kita punya mixer. Dah disalut mentega. Jadi bahagian pertama kita scoopkan keluar. Jadi dah ditutupi kita punya lapisan pertama. Tu kita boleh masukkan lagi kita punya lapisan kedua pula. Tujuan kita buat cara begini ya, layer by lapis dan kita tambah serbuk koko. Jadi rasa coklatnya tu lekat antara lapisan kek kita nanti. Jadi ada beza kalau kita masukkan semua serbuk koko ni terus dan cara ni ya. Seperti yang saya katakan tadi, kalau penonton yang kurang gemar coklat, rasa coklat, resipi yang sama kek susu ni, jadi kita ganti serbuk koko dengan serbuk vanila. Atau kalau tak dapat nak mencari serbuk vanila sebab kadang-kadang tak tentu kedai yang jual barang kek saja yang ada serbuk vanila tu kan. Jadi boleh pakai susu tepung serbuk. Susu tepung serbuk tu boleh digantikan serbuk koko kita tadi. Dah sedia untuk masukkan ke dalam ketuhar dalam oven, bakar selama 40 minit 180 darjah Celsius ya.
Ni kalau kita dah masuk banyak warna nanti dia terlampau gelap. Jadi kita kena tambah banyak lagi kita punya icing untuk buat dia punya bentuk botol susu tu dulu ya. Kembali bersama Lia dalam Selera. Kita masih dalam resepi pertama kita, tapi sekarang Lia akan tunjuk adunan untuk buat icing kepada kek kita. Jadi sementara kek dibakar dalam ketuhar dalam oven, inilah bahan-bahan untuk kita nak buat icing kita. Jadi pertama ini adalah gula icing. Okey, Lia pakai orang kata apa dia panggil lemak mentega ataupun nama cream well. Jadi kalau tak dapat cream well di pasaran, jadi boleh beli juga lemak mentega atau boleh diganti dengan butter. Tujuan dia tak pakai butter sebab butter dia ada natural colour warna kuning. Jadi dalam salah satu warna yang kita nak pakai hari ini adalah pure putih. Jadi kalau kita pakai butter dia akan dah jadi kurang putih. Jadi sebab tu pakai lemak sayur ya. Okey. Dan juga dia pakai meringue powder. Meringue powder ni sebenarnya adalah serbuk telur putih. Jadi kalau di pasaran boleh dibeli di kedai kek meringue powder ni. Kalau tak dapat tak apa, penonton boleh gunakan putih telur. Jadi keluarkan kuning telur dan putih telur yang daripada telur tu boleh digantikan untuk meringue powder ni ya. Okey, dan kita ada pakai air, esen vanila dan juga secubit garam untuk mengurangkan rasa manis sangat. Kalau itu pilihan. Sekarang kita masukkan gula icing kita, 4 cawan yang tadi sukatannya. Okey, gula icing. Bagus kalau gula icing ni diayak sebelum kita bancuh. Jadi kita punya icing nanti tak berketul ya. Okey, sekarang kita masukkan kita punya cream well atau lemak sayuran. Meringue powder kita atau putih telur. Air kita pakai 4 sudu air, tapi kalau nak digantikan dengan susu segar pun boleh. Cuma sebab kita punya kek hari ni dah kita buat kek susu, jadi mungkin kalau tak nak rasa susu banyak sangat, jadi kita boleh masukkan, kita boleh pakai air ya, penonton. Dan 1 sudu kecil vanilla essence. Esen vanila yang didapati di pasaran ada yang berwarna, kalau kita beli yang daripada botol biasa warna brown tu dia agak kurang clear. Jadi kalau penonton nak betul-betul mendapatkan icing warna putih, jadi penonton kena cari di pasaran vanilla essence yang clear, dia disebut clear ya. Okey. Jadi sekarang dan juga secubit garam untuk kurangkan rasa manisnya. Jadi kita boleh pukul icing kita. Untuk buat icing, selalu dia suka pakai hand mixer. Jadi bolnya pun besar dan kita dapat kontrol kita punya pukulan kita. Kalau kita pakai mixer yang buat kek tadi tu agak susah sikit lah ya. Tengok kita punya icing warna putih. Jadi sebab tu resepi yang Lia kongsi hari ni mesti penonton ikut kalau nak dapat warna putih icing. Clear vanilla dan juga kita pakai putih lemak sayur ya. Kita tak pakai butter. Jadi sekarang kita bahagikan kepada 3 bahagian untuk mewarnakan kita punya icing yang putih. Kita kekalkan putih lah ya. Dan untuk biru, dan untuk kuning kita. Okey, sekarang kita dah bahagikan kita punya icing kepada 3 bahagian ya. Okey, yang putih ni kita dah payah warnakan dah lah. Sekarang Lia akan warnakan biru untuk kita punya icing biru.
Jadi untuk mendapatkan, so kita hari ni kita nak buat kek berwarna untuk baby. Jadi Lia suka kalau warna dia jangan terlampau terang. Ya, jadi kita masukkan sedikit dulu. Itu dia. Jadi lebih elok kalau penonton masukkan warna sedikit demi sedikit ikut kepada kemahuan warna ni. Kalau kita dah masuk banyak warna nanti dia terlampau gelap, jadi kita kena tambah banyak lagi kita punya icing. Tidak tak cukup untuk memudahkan warna dia. Jadi ni Lia masuk macam ni, biru ni perfect saja. Kalau penonton menyediakan hiasan kek untuk baby girl, anak perempuan, jadi boleh main dengan warna pink, warna purple. Kadang-kadang baby boy pun Lia ada pakai juga warna purple. So warna ni universal kan, jadi dengan baby boy atau girl pun tak apa. Jadi piping bag pertama kita masukkan warna kuning. Okey, rahsia untuk membuat icing, untuk kita buat icing secara selesa, jangan masukkan icing sampai habis dalam piping bag. Sebab bila terlampau penuh, dia lagi keras dan susah kita nak menekannya. Jadi, dia selalu masukkan setengah saja dari adunan yang kita buat tadi. Okey, ditolak-tolak icing begini supaya kita kena keluarkan kalau ada trap air, angin-angin yang dalam piping bag tu harus ditolak keluar. Dan kita boleh pusing. Okey, kita punya satu dah siap. Masukkan pula yang warna biru. Boleh ditutupi dengan lapisan icing yang pertama. Jadi kita salurkan dulu ke atas kek kita. Lepas tu baru diikuti dengan warna-warna pilihan. Okey, kek ni kita dah salut satu layer lapisan yang buttercream kita warna putih. Jadi inilah masa untuk kita mewarnakan kek kita. Ini pertama, Lia akan mula dengan warna kuning untuk buat dia punya bentuk botol susu tu dulu ya. Itu dia, dah dapat. Akhirnya kita menghias, Lia dah siap menghias kek botol susu kita hari ni. Jadi penonton, kalau masa kita membuat piping untuk icing, kita kena banyak sabar, kita kena enjoy, kita kena buat perlahan-lahan, baru dapat bentuk yang cantik. Dan kalau untuk penonton yang kurang, orang kata tak biasa buat icing kek ni, memang susah sikit nak dapat bentuk sebab dia punya hand control tu through practice. So tak apa, kalau rasa yang berminat untuk buat icing, dia boleh mencuba icing kek dia selalu-selalu, jadi tangan control nanti lagi akan improve dan kita akan dapat bentuk yang lagi cantik lah kan untuk kek kita. Masukkan ke dalam microwave. Boleh agak dalam lebih kurang 1 minit ya, ditinggalkan dalam freezer. Okey, kembali bersama Lia untuk resepi kedua. Lia akan kongsi bagaimana cara untuk buat baby choco pop. Dia ala-ala lollipop. Jadi memang sesuai kalau kita buatkan ini untuk majlis syukur jamba sebab ramai kanak-kanak yang hadir dalam majlis ni juga kan. Jadi dan juga trend sekarang suka orang buat apa, buffet candy line semua ni kan. Jadi inilah Lia akan kongsi dengan penonton. Yang penonton sendiri boleh buat sendiri di rumah ala-ala lollipop ya. Okey. Bahan dia amat sangat-sangat senang.
white chocolate, coklat putih yang kita boleh beli di pasaran. Jadi coklat putih Lia bahagikan kepada 3 untuk kita buat bermain dengan warna. Jadi warna kita hari ni kan putih, kuning, biru. Jadi ada 3 bahagian di sini ya. Kita perlukan selain daripada white chocolate adalah equipment dia lah, macam botol ni yang untuk menyenangkan kita bila kita nak masukkan ke dalam acuan lollipop kita. Jadi botol mesti ada 3 untuk 3 warna. Pewarna untuk biru dengan kuning. Untuk mewarnakan white chocolate atau coklat putih, penonton mesti cari pewarna yang oil base sebab baru dia akan sebati warna dia ya. Batang lollipop dan juga coklat mold, yang lollipop mold. Jadi lollipop mold ni berbentuk kasut baby. Bentuk-bentuk ni boleh dibeli, coklat mold boleh dibeli di pasaran di luar, di kedai kek. Jadi terpulang pada penonton nak buat bentuk, ada yang jual botol susu, ada bentuk baby, kasut baby. So, hari ni kita buat kasut baby ya. Pertama, kita cara untuk mencairkan white chocolate, kita akan pakai microwave saja. Untuk penonton di rumah yang tak ada microwave, boleh memanaskan white chocolate di atas dapur. Tapi pastikan kita cara memanaskan white chocolate di atas dapur bukan orang kata api terus kepada periuk, nanti coklat kita hangus. Jadi kita kena beralaskan dalam air dan letakkan periuk tu di atas air kita. Masukkan ke dalam microwave. Suhunya jangan tinggi sangat. Dan juga masa dia boleh agak-agak dalam, pertama kita buat 1 minit dulu. Macam ni ya penonton, dia punya tekstur coklat yang kita telah masuk ke microwave dan dia dah cair. Memang senang kalau kita cairkan coklat makan microwave. Tak renyah. Dan juga dia tak berketul sangat. Okey penonton, sekarang kita akan masukkan warna biru. Sedikit saja ya, jangan terlampau banyak. Untuk mewarnakan white chocolate kita kepada biru. Ini dia 3 warna coklat kita. Sekarang cara untuk memasukkan dengan senang ke dalam coklat mold. Itulah bagus kalau penonton dapat cari botol ni. So bila kita pakai sudu, agak susah nak kontrol kalau yang ujungnya muncung. Lagi senang. Ribbon kita dah keras. Sekarang kita punya lapisan kedua. Di saat kita nak main 2 warna dan kita ada 4 kasut acuan, jadi Lia akan masukkan acuan pertama warna biru. Kalau kita sejukkan yang bahagian pertama tadi, boleh agak dalam lebih kurang 1 minit. Ya, ditinggalkan dalam freezer. Dan dikeluarkan dan kita boleh sambung dengan kita punya bahagian lapisan seterusnya. Jangan lupa ya, kita punya batang lollipop harus dimasukkan ke dalam acuannya juga. Okey, ini warna kita dah dapat lollipop kita biru dengan kuning. Jadi masa untuk masuk dalam peti ais lagi. Kali ni kalau penonton rasa nak tinggal lama sikit, jangan masuk freezer lah. Yang di atas beku masuk yang peti ais yang bawah. Tapi masanya kena lama lagi, setengah jam begitu ya, supaya lollipop kita keras dan lekat pada batang lollipop. Ini dia penonton, persiapan Lia untuk majlis suku jambul cucu saudara Lia ni. Okey, tapi satu lagi, ada satu kek demo yang Lia ingin kongsi bersama penonton. Kek ni istimewa sebab tak boleh makan. Ini dia, namanya diaper cake ya. Jadi selalu kalau baby yang baru dilahirkan, kadang untuk hadiah kita nak buat hamper ke apa, kita boleh buat diaper cake. Jadi boleh ibu-ibu yang dapat anak tu boleh pakailah kan, kegunaannya amat baguslah. Jadi bahan-bahannya adalah pampers atau diapers yang kita gulung jadi kecil begini dan kita ikat dengan getah.
Okey penonton, ini dia 3 hasil episod istimewa hari ini Cukup Jambul. Resepi pertama Lia iaitu kek susu berbentuk botol susu dan juga baby choco pops berbentuk lollipop, dan yang lebih ekstra hari ini istimewa diaper cake. Untuk mendapatkan resepi 2 ini, jangan lupa layari Facebook Selera TV3.